Hai, saya Mehbian. Sila klik like dan subscribe untuk dia buat video dan seperti ini. Ini adalah pelajaran yang saya sudah upload ke dalam YouTube channel saya. Okay, tingkatan 1, kuasa 2, kuasa 3, punca kuasa 2 dan punca kuasa 3. Okay. Ini ialah 7 darab 2, 14. Salah. Ini bermaksud 7 darab 7 ialah 49. Ini ialah 7. Okey. Ini dipanggil punca kuasa 2. Punca kuasa 2 49 ialah 7. Okey. Ini ialah 3 darab 3 darab 3 ialah 29. Tanda ini maksudnya darab sendiri 3 kali. Ini ialah 3. So, tanda ini ialah punca kuasa 3. Punca kuasa 3 untuk 7 ialah 3. Okay, cara memastikan nombor sempurna. 1. Guna cara bahagi. Bahagi dengan nombor terkecil dahulu seperti 2, 3, 5, 7. Okay, bahagi dengan nombor kedua kecil atau nombor yang sama. Bahagi sehingga nombor 1. Cari nilai punca kuasa 2, 196. Okey, bagi dengan 2. 98 boleh bagi dengan 2 lagi. 49. 49 boleh bagi dengan 7. So, rasa 7 boleh bagi dengan 7. Tinggal 1. 2, 2, 7, 7 ialah faktor untuk 196. Kumpulkan. So, 2 darab 7 darab 2 darab 7 ialah 196. Punca kuasa 196 ialah 14. Okay, antara nombor. Punca kuasa 2, 52. Antara nombor-nombor. Okay. Punca kuasa 52 di antara punca kuasa 94 dan punca kuasa 64. Oh, di antara 7 dan 8 kerana punca kuasa 94 49 ialah 7 dan 64 ialah 8. Okay. Nombor punca kuasa nombor yang sama boleh didarab. Maksud punca kuasa 2 dan punca kuasa 3 jadi punca kuasa 6. Jawapan untuk nombor kuasa 2 dan punca kuasa 2 sempurna ialah ini. Dan untuk kuasa 3 dan punca kuasa 3 sempurna ialah ini. Okey. Negatif 3 kuasa 2 ialah 9. Negatif 3 kuasa 3 ialah negatif 29. Negatif 3 kuasa 4 ialah 61. Ni negatif 9. Ini. Ni pula. Ni. So, berhati-hati bila nampak negatif. Berhati-hati bila nampak negatif sama ada di dalam kurungan atau di luar kurungan. Jawapannya adalah lain. Ini bermaksud lebih kurang. So, punca kuasa 9 ialah 3. Punca kuasa 9.18 ialah lebih kurang 3. Ini nilai sebenarnya. Punca kuasa 9.18. Punca kuasa negatif 9? Tidak ada jawapan. Tidak ada punca kuasa yang negatif. Okey, anggaran. Punca kuasa 49 ialah 7. 64 ialah 8. So, punca kuasa 55 ialah antara 7 dan 8. Boleh tulis seperti ini. Lebih daripada 7, kurang daripada 8. Okay, ini pula. Lebih daripada punca kuasa 144 dan kurang daripada
149 maksudnya di antara 12 dan 13. Punca kuasa 100 ialah 10, punca kuasa 10,000 ialah 100. Punca kuasa 3, 1,000 ialah 10, punca kuasa 3, 1 juta ialah 100. Berarti berhati-hati dengan bilangan kosong dalam punca kuasa 2 dan punca kuasa 3. Punca kuasa 4 ialah 2. Punca kuasa 40, 20. Salah. Ialah 6.324. Punca kuasa 40,000 ialah 200. Ingat kira bilangan sifar dalam punca kuasa 2 atau 3. Kira bilangan sifar. Ingat. Okey, terima kasih untuk menonton. Harap kamu boleh faham pelajaran yang saya upload ini.